negara kita bagaimana dijajah. Ada pendapat saya mereka itu Malaysia bebas daripada penjajahan dan kita bebas sama-sama. Pada pendapat saya, kemerdekaan itu ialah masyarakat Malaysia bebas dari penjajahan. Pada zaman dahulu, masyarakat Malaysia hidup tidak senang kerana dijajah oleh orang luar. Pada pendapat saya, mereka ialah kerjaan biasa dari dijajah oleh pihak luar. Kini, kita menjadi sebuah negara yang aman dan damai. Pada pendapat saya, kemerdekaan ialah kita bebas daripada dikongkong oleh kuasa asing. Pada pandangan saya, merdeka ialah negara